Sebab ada yang cakap tu, ada yang beritahu, kau nak pergi Mekah, kat sana nanti kau buanglah semua perangai-perangai kau yang tak elok tu kat sana. Kau ingat kau sampah tu. Nak buang-buang sekarang sebelum pergi. Sucikan hati, sucikan diri kita. Bertaubat pada Allah banyak-banyak. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Maka semua orang kena menjadikan tahun baru kini sebagai salah satu titik mula untuk kita menginsafi kelemahan diri kita, memperbetulkan diri kita atas kesalahan yang mungkin kita pernah lakukan. Sebab Nabi kata sesungguhnya manusia itu berdosa, dan sebaik-baik manusia yang berdosa itu adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya nak kongsikan satu lembaran hikmah nukilan Buya Hamka yang bertajuk Terlena. Saya suka nak share. Mungkin ada yang dah pernah dengar lah, tapi kita share je kan. Kata Hamka, waktu berlalu begitu pantas menipu kita yang terlena. Belum sempat berzikir di waktu pagi, hari sudah menjelang siang. Belum sempat bersedekah pagi, matahari sudah meninggi. Niat pukul 9 pagi hendak solat duha, tiba-tiba azan zuhur sudah terdengar. Teringin setiap pagi membaca satu juzuk Al-Quran, menambah hafalan satu hari satu ayat, itu pun tidak dilakukan. Rancangan untuk tidak akan melewatkan malam kecuali dengan tahajud dan witir, walaupun hanya 3 rakaat, semua tinggal angan-angan. Beginikah berterusannya nasib hidup menghabiskan umur, berseronok dengan usia, lalu tiba-tiba menjelmalah usia di angka 30. Sebentar kemudian 40. Tidak lama kemudian terasa menjadi 50. Dan kemudian orang mula memanggil kita dengan panggilan Tok Wan, Atuk ataupun Nenek, menandakan kita sudah tua. Lalu sambil menunggu sakaratul maut tiba, diperlihatkan catatan amal yang kita pernah buat. Astaghfirullah, ternyata tidak seberapa sedekah dan infak, cuma sekadarnya. Mengajarkan ilmu tidak pernah ada, eratkan silaturahim tidak pernah dibuat. Justru, apakah roh ini tidak akan meloloh, meraung, menjerit, menahan kesakitan di saat berpisah daripada tubuh ketika sakaratul maut? Hati berkata, tambahkan usiaku ya Allah, aku memerlukan waktu untuk beramal sebelum kau akhiri ajalku. Belum cukupkah kita mensia-siakan waktu selama 30, 40, 50 ataupun 60 tahun? Perlu berapa tahun lagikah untuk mengulang pagi, siang, petang dan malam? Perlu berapa minggu, bulan dan tahun lagi agar kita bersedia untuk mati? Kita tidak pernah merasa kehilangan waktu dan kesempatan untuk menghasilkan pahala. Maka 1000 tahun pun tidak akan pernah cukup bagi orang-orang yang terlena. Itulah kadang-kadang gitu. Aku ingat aku nak ni, tak buat lagi. Aku ingat aku nak sedekah lah, tangguh lagi. Jangan tangguh. Rasa nak sedekah, bagi. Contoh paling senang lah, kita dengar kawan kita sakit tenan. Aku rasa petang ni lepas asar ni aku nak pergi tengok sekejap. Kita dah cakap ni, petang tu lepas asar tak perasan ada live badminton. Kita pun layan. Bini tanya, bang tak jadi ke pergi tengok aja? Tak apalah, besok lah, besok. Malam tu meninggal lah. Kita pun cakap, aku baru nak pergi tengok dia tadi. Tak sempat. Bukan tak sempat, kita yang melengah. Itu wujud dia yang mati. Kalau kita yang mati, silap-silap dia yang jarah kita. Itulah pengajaran yang kita boleh ambil. Maka marilah kita memulakan tahun 2023 ini dengan jiwa yang bersih, jiwa yang tenang, penuh semangat, agar diberikan kemudahan dan kesempatan untuk menambah amal penuh keikhlasan. Ada 5 ni dalam hidup kita, insya-Allah selamatlah hidup kita dunia akhirat. Pertama, sabar. Sabar banyak-banyak. Sabar untuk taat perintah Allah, sabar meninggalkan larangan Allah, dan sabar dengan ujian dan dugaan yang melanda. Itu pertama. Kedua, bersyukur banyak-banyak dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Malam tadi, berapa ramai yang terlelap tengok TV, terlelap tengok handphone, terlelap dekat sofa sampai ke pagi.
tanpa sempat minta doa panjang umur, tapi pagi tadi hidup lagi. Dan tak ada siapa pun yang bangun pagi tadi kecewa. Kenapalah aku hidup lagi ni ya Allah? Tak ada. Semua orang dengan penuh tenang dan gembira bangun pagi. Macam itulah kasih sayang Allah kat kita. Dia bagi peluang dekat kita. Syukur. Ketiga, bertawakal kepada Allah. Serah pada Allah untuk berikan yang terbaik untuk kita. Keempat, redha dengan apa juga ujian dan dugaan yang melanda. Dan yang kelima, ikhlas. Buat apa pun ikhlas kerana Allah, bukan mengharapkan ganjaran daripada manusia. Barang siapa yang melakukan sesuatu demi mengharapkan ganjaran daripada manusia, percaya cakap saya yang dia akan kecewa. Tapi barang siapa yang mengharapkan ganjaran daripada Allah, maka dia tidak pernah hadap pun, tak pernah kecewa terkilat seandainya manusia tidak memberikan apa-apa kepadanya. Berdoalah, berserahlah kepada Allah banyak-banyak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, maka dalam hidup kita yang sementara ini, kita perlulah melihat diri kita seumpama kita melihat di dalam cermin dan menganalisa diri kita, kan? Tengok balik dengan secara rasional, emosi ketepikan dengan tenang, bertindaklah secara berhikmah. Beramallah dengan sebanyak-banyaknya. Hidup dalam dunia ni kejar tiga ya. Pertama, kejar hidayah, supaya dapat beza benda buruk dengan benda baik. Kedua, kejarlah maghfirah, keampunan pada Allah. Tak dapat keampunan pada Allah, sesia hidup dalam dunia. Dan begitu yang ketiga, kejarlah rahmat daripada Allah. Hidayah, maghfirah, rahmat. Nak dapat rahmat Allah, sebab hanya rahmat Allah sahaja akan membuatkan kita boleh masuk dalam syurga. Dan nak dapat rahmat Allah, tak ada cara lain, beribadahlah dengan sebanyak-banyaknya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan berganti tahun, maka kita semakin berusia. Bila kita semakin berusia, semakin dekat kita dengan kehidupan kita yang seterusnya, mati dan kemudian dibangkitkan kembali. Oleh yang demikian, kita lihatlah pada surah Asy-Syura ayat yang ke-20. Allah pesan, barang siapa yang mengejar keberuntungan akhirat, nescaya kami akan tambahkan keberuntungannya itu. Maknanya dunia pun dapat. Namun barang siapa yang mengejar keberuntungan dunia, nescaya kami akan berikan sebahagian saja daripada keuntungan dunia itu, dan takkan ada satu bahagian pun untuknya di akhirat kelak. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cukup sekadar itu. Ya, mudah-mudahan tahun baru ini kita sulami, kita penuhkan dengan amal ibadah dan azam untuk menjadi manusia yang lebih baik, dengan berakhlak yang baik. Dan sebaik-baik perbuatan, semulia-mulia perbuatan adalah akhlak yang baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bab kata orang, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah jua. Walaupun perkongsian sudah tamat, mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Cantik dipandang rumah penghulu, kayu terukir dari papan, alang-alang menuntut ilmu, sebutir pasir kembangkanlah menjadi intan. Percayalah pada hikmah, tanam tabu di topi rumah, cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup membaca hikmah, selaut garam terasa tawar. Budak-budak membawakanlah nak menjolok buah berangan. Kalau ada silap dan salah, dikata tidak, dicaci jangan. Tanang-tanang air di laut, sampan kelok pergi ke Tanjung, hati terkenang mulut menyebut. Jasa baik, pihak masjid menjemput, rasa nak junjung. Jadi itu saja daripada saya. Cuma sedikit makluman, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masa nanti, di luar sana ada satu meja ajaib. Dekat atas meja tu ada barang, bukan untuk diambil, tapi untuk dibeli. Jangan main sauk dia buat balik, kena bagi tahu. Yang pertama, ada sambal crispy mengidam. Sambal crispy mengidam tu air tangan Mak Samsul Deban. Itu ada yang nak ramai tanya tadi. Dah ada dah, jangan risau banyak. Kalau tak ada, tak cukup juga kan, ambil lah nombor telefon, besok dia postkan. Yang kedua, ayam tu, sambal tu satu bekas, harganya dulu RM15. Hari ni Alhamdulillah masih RM15. Yang kedua, Samsul Debat perfume, SD perfume. Bau Aisyah untuk perempuan, bau Danish untuk lelaki. Tapi dua-dua boleh pakai. Lelaki boleh pakai Aisyah,
Yang perempuan pun boleh pakai bau Danish. Dia bau unisex, tahan lama, standard international, boleh bawa solat. Dia ada satu tagline, tak mandi pun wangi. Macam tu. Satu botol RM35 saja. Dan satu lagi susu kambing Al-Amr. Susu kambing campur kurma, campur madu yang diizinkan. Okey, faham Jadi orang perempuan dia cepat faham perkataan tu. Susu kambing campur kurma, campur madu yang diizinkan. Susu kambing Al-Amr ni tak ada bau sebab dia tak pakai kambing Bandar Razak. Dia tak pakai kambing Malaysia, dia pakai kambing daripada Holland, Belanda. Dia baik untuk GERD, gastrik, pedih luati, minum sekali pagi sampai petang insya-Allah pun tak masuk angin. Baik untuk orang nak diet. Jadi siapa yang minum tu tapi kalau berdarah macam tu banyak letakkan kuih. Nak beritahu. Yang kedua dia baik untuk orang sakit lutut, sakit tumit, pijak sakit. Siapa yang nak mula semayang dekat kerusi tu boleh amalkan insya-Allah cepat baik. Begitu juga dia baik untuk orang enzima, kata-kata kulit, alergi. Ingat dia minum, bukan mandi, minum. Satu lagi baik untuk perempuan mengandung, baik untuk ibunya, baik untuk anak dalam perut, untuk elakkan baby jaundice, demam kuning dan sebagainya. Saat hari ini dia promo satu kotak 45, tapi siapa beli 2 90. Bagi tak ada. Tak adalah beli satu 45, beli 2 80. Jadi Bapak akan beli tak buat duit berapa, boleh transfer QR Pay pun boleh. Jadi itu saja. Ini bukan promote ya, lebih kurang. Contoh. Jadi itu saja daripada saya. Semoga baik berdatang dari Allah SWT. Kurang itu baca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.